Saya terkejut apabila Encik Lee Kuan Yew meminta saya bertanding sebagai calon dalam pilihan raya umum pada tahun 1976. Keputusan saya menerima tawaran beliau untuk bertanding sebagai seorang calon PAP telah memberikan satu kejutan kepada masyarakat Melayu. Ini hanya beberapa tahun sebelum itu, saya telah memberi pandangan-pandangan yang berbeza daripada pemerintah mengenai pendidikan. Deputi yang terhormat, beliau adalah seorang ketua yang tegas tetapi banyak memberi nasihat. Beliau mengingatkan supaya jangan sekali-kali berdolak-dalik, bersikap terbuka, sentiasa waspada, tegas. Tetapi yang paling penting, mestilah bersopan santun. Nasihatnya ialah supaya kita tumpukan perhatian kepada pendidikan. Ini akan memastikan anak-anak kita menjadi pengamanah negara yang boleh dipercayai apabila mereka dewasa kelak. Saya amat berterima kasih kepada Cik Lee kerana telah memberi sokongan padu kepada penubuhan Yayasan Mendaki. Pada tahun 1979, apabila saya dikehendaki menemani Hun Siu Sin, Menteri Kewangan pada waktu itu, ke China, Encik Lee bertanya saya sama ada saya boleh tahan cuaca sejuk di negeri China. Beliau juga bertanya, adakah anda mempunyai kod musim sejuk? Saya berkata, yang saya akan membelinya. Beliau menjawab, jangan buang duit. Jangan buang duit. Selepas berhenti sejenak, beliau menjawab, amat mata ada kod musim sejuk yang bagus. Pinjamlah daripadanya. Bagaimana pula dengan boot untuk menyarung kasut semasa berjalan? Saya memberitahunya, saya tidak ada, tetapi akan membelinya. Jangan buang duit. Dia berhenti sejenak, pinjam daripada Chok Tong. Jadi saya ke negeri China dengan kod musim sejuk dan sepasang boot pinjam. Encik Lee berpegang teguh kepada sikap berjimat cermat baik dalam kehidupan kepribadiannya maupun di peringkat nasional. Dan beliau mengamalkan pegangan beliau itu. Peristiwa tadi adalah satu contoh dan juga menunjukkan sikap kebapakannya, sikap keayahannya. Sikap kebapaannya dan sikap amat teliti. Bercakap tentang sikap berkhidmat, Encik Lee tidak suka membuang masa. Beliau bukanlah orang yang suka berlengah-lengah. Pada tahun 2010,
apabila saya menghantar senaskah buku saya yang mengandungi koleksi ucapan dan rencana bertajuk The Singapore Malay Paradigm ataupun dalam bahasa Melayunya Paradigma Melayu Singapura. Beliau mengucapkan selamat maju jaya kepada saya melalui satu nota pribadinya beberapa hari kemudian. Saya tersentuh dengan jawapan luhur beliau dan memberitahu bahawa buku tersebut tidak akan menjadi kenyataan tanpa pandangan jauh Mr. Lee. Beliau terus membalas pada hari yang sama dengan tulisannya sendiri. Lantas berkata kepada saya, terima kasih, Sidi. Saya telah berpulang menemani beliau ke luar negara beberapa kali. Semasa beliau berkunjung ke Israel dan Jordan pada tahun 1995, saya merupakan salah seorang anggota rombongan Singapura. Kedua-dua pemimpin, Perdana Menteri Israel Yitzhak Rabin dan Raja Hussein dari Jordan, telah meraihkan kami sebagai tetamu di kediaman mereka masing-masing. Ini adalah satu contoh klasik layanan baik orang-orang Yahudi dan orang-orang Arab. Penghargaan dan penghormatan yang tertinggi diberikan kepada Perdana Menteri kita. Penghormatan yang bersalut emas. Saudara-saudari setanah air, hari ini kita merakamkan setinggi-tinggi penghormatan dan penghargaan kepada seorang tokoh berwibawa ini. Encik Lee memiliki ciri-ciri dan ketokohan seorang negarawan. Seorang yang hadir di kalangan kita hanya sekali dalam beberapa dekad, untuk meninggalkan kesan mendalam terhadap masyarakat dan di seluruh persada dunia. Kepada keluarga beliau, negara turut berkongsi kesedihan dan kepiluan yang anda rasakan. Salam takziah yang amat mendalam dari kami. Saya harap kepiluan anda sekeluarga sedikit sebanyak terubat apabila mengenang hakikat bahawa tokoh pengasas negara kita ini, iaitu bapa anda, sebenarnya telah menikmati kehidupan dan hayat panjang yang lagi bermakna. Rakyat Singapura terhutang budi kepada beliau. Izinkan saya membacakan serangkap pantun Melayu yang menghargai nilai budi seseorang. Pisang emas di bawah belayar, masak sebiji di atas peti. Hutang emas boleh dibayar, hutang budi dibawa mati. Pun pepatah Melayu pula berkata, harimau mati meninggalkan belang, manusia mati meninggalkan nama.
Encik Lee, kami ingin menegaskan bahawa rahsia warisan yang anda tinggalkan akan diteruskan. Kami akan selalu menghargai nasihat anda, terutama sekali dalam memerintah negara. Anda pernah berkata jika anda ingin menjadi popular sepanjang masa, setiap masa, anda akan silap memerintah. Said he, if you want to be popular all the time, you will misgovern. Dan anda sering menggesa kami untuk mengambil pendekatan yang pragmatik. Dan yang paling utama, anda tegas meminta kami agar sentiasa jujur dan bersih. Dua sifat yang mempunyai lantunan pengertian yang kental. PM, SM, MF. Selamat berpisah. Selamat berpisah, sahabatku. Selamat berpisah.